Sedap gila weh. Dia punya keras ni macam plastik sikit tau. Ui, tak ada nak minum air lagi dah, berlahak dah. A few moments later. Hi guys, my food panda order just arrived. Look at that. Oh my god, this is new menu kot daripada Pizza Hut. And this one is the black volcano pizza. Then I ada mushroom soup and the garlic bread and also 2 drinks. Oh my god, nampak sedap gila weh, nak try rasa. A few moments later. Hi guys, I nak makan. Nampak kan? Mushroom soup. Dah gila weh. Mushroom soup dia macam pekat. Ni pizza yang baru, which is black volcano pizza daripada Pizza Hut. I dapat pizza ni daripada Food Panda. Dia pun deliver mai kat rumah. So jom kita rasa apa rasa dia. Nampak tak? Okay, I ambil yang ni. Wah, apa yang black sangat, apa yang volcano sangat ni? Pedas ke warna je? Okay. Dah. Sebab dia ada cheese. Sedap ah. Mana cheese ni? Yang cheese ni dia macam cheese burst. Dia penuh dengan cheese. Tengoklah gambar masa order tu. Besar bukan main. Bye. Alah. Besar tak kuat tangan dia weh. Apa sedap? Cuma mahal sikit. Dia ada rasa macam masam-masam sikit. Macam bolognese. Sebenarnya masam-masam tu masam-masam tomato. Lepas tu tengah dia ni ada nugget. Okay. Wow. Keras dia warna hitam. Bagus tau. Sedap. Sedap. Tapi dia cepat muak sikit lah. Kalau panas-panas mungkin kurang muak. Ni memang sesuai untuk orang yang peminat cheese. Makan cheese. Wah, sedap lah. Try lah. Black volcano pizza. Sedap gila weh. Dia punya keras ni macam elastik sikit tau. So dia ambil masa untuk mengunyah. Adalah makan lah. Sampai sini saja. Hari ni selebihnya I akan bagi kat kawan-kawan I. Tapi bagi I, dia memang sedap. Lagi sedap kalau makan dekat Pizza Hut tu. So dia panas-panas. Cheese dia confirm makan meleleh. Cheese dia memang memang banyak ah. Kat ujung-ujung ni dia inti cheese. So siapa suka cheese, highly recommend. Tengah-tengah ni pun penuh dengan cheese.
Serious, siapa suka cheese, this pizza. Try this pizza. Okay. Sedap. Ui, tak ada nak minum air lagi dah, berlahak dah. Cheers. That's all for this video, guys. Thank you so much for watching. And I'm sorry sebab this short and it's very like impromptu. Sebab I macam tak plan pun nak record video. So I tak macam, okay, ada phone depan I and then ada makanan. So why not record video makan. I hope you guys enjoy this video. Bye.